Kapal hari ni ada dekat ICT outlet Bus Bear Coffee. Diorang ada menu baru launching hari ni. Sia tu curi the food. Yeah. Wow, ada ranch cheese, pickle dengan tebal chicken dia. Kita makan. BBQ beef with crispy beef strips burger. Ini satu set. Dia ada extra salad dengan fries. Dia ada patty, ada breakfast strip. Oh, kaki dia quite tebal. Bangun tebal. Dia ada barbecue sauce. Ah, that's why BBQ. Brother Black cheeseburger. Cheese, beef patty dengan pickle. Dia ada sour from the pickle. Lepas tu patty dia quite tebal for this cheeseburger. Bun dia tak senang pecah. Spicy buffalo crispy chicken burger. Chicken dia memang tebal, saya rasa. Very crunchy, very juicy. Ni fried chicken. Kita makan dengan barbecue sauce. Ini set, ada fries, ada extra salad. Smoky, the chicken is very juicy, very tender, very juicy and very crispy. So kita try dengan sweet and spicy aren. Pekatnya sausnya ni. Makan. Macam ada gula, macam sweet, lepas tu macam sambal. Ikan loaded fries. Tak, sebelum kita makan dengan sos. Dia dah ada mayo kat dalam. Dip dengan barbecue sauce. Smoky. Yup. Beef loaded fries. Ni spicy buffalo sauce. Ada sweet, ada spicy. Three type of sauce available for the chicken tender and the fries. Jom try menu baru Bus Bear kat outlet berdekatan anda sekarang.